Bismillahirrahmanirrahim, doa. Bismillahirrahmanirrahim. Segala puji bagi Allah, dibuka majlis dewan rakyat dengan menyebut nama Allah, Yang Maha Pemurah, Yang Maha Pengasih. Kepadanya terpulang segala puji-pujian. Kepada Rasul-Rasulnya selawat salam kehormatan. Kepada sekalian orang yang taatkan Allah. Ya Allah, yang bersifat Maha Hikmat, limpah keadilan, yang menanggungkan kewajipan ke atas pemerintah dan ahli majlis permesyuaratan, bagi mentadbir muslihat masyarakat pergaulan, mudah-mudahan sentosa aman, makmur limpah kebahagiaan, meliputi sekalian penduduk negara Malaysia. Ya Allah, kami sekalian hambamu yang diperkenan menjadi ahli dewan rakyat, menyempurnakan kewajipan yang diamanahkan, yang terutama bagi negara Malaysia, bagi rakyatnya sekalian. Ya Allah, berkatmu ke atas kami berhimpun di pohon anugerahkan, taufikmu, hidayahmu di pohon menyuluh memandukan, pada ketika kami berunding, menimbang, bertukar fikiran pada segala perkara yang dibentangkan dengan saksama serta berkeamanan. Menjunjung perintah dan kebesaran Allah, mudah-mudahan berlebih-lebih keamanan, kemakmuran dan kesejahteraan bagi negara Malaysia serta penduduknya sekalian. Ya Allah, dipohonkan doa kami diperkenan. Amin. Ya Tuhan seluruh alam sekalian. Pertanyaan-pertanyaan bagi jawab lisan. Sejemput yang berhormat Tuan Liang Tek Meng. Selamat pagi, salam sejahtera dan salam satu Malaysia. Tuan Dipertua, soalan saya nombor satu. Ya sila Yang Mak Menteri. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Datuk Yang Dipertua, untuk maklumat ahli yang berhormat, kajian semula persempadanan bahagian-bahagian pilihan raya Parlimen dan negeri yang berakhir, yang terakhir bagi negeri-negeri Tanah Melayu dan Sabah ialah pada 21 Mac 2003. Sehubungan dengannya, tempoh lat 8 tahun seperti yang ditetapkan di bawah perkara 113-2 perenggan-2 Perlembagaan Persekutuan sepatutnya berakhir pada 21 Mac 2011 dan tarikh bermulanya kajian semula itu akan dikira dari tarikh tersiarnya notis yang akan diwartakan menurut Seksyen 4 Jadual ke-13 Perlembagaan Persekutuan. Namun pada pertengahan tahun 2011, Suruhanjaya Pilihan Raya telah membuat keputusan berdasarkan kepada 113-2 perenggan-1 Perlembagaan Persekutuan untuk melaksanakan kajian semula persempadanan bahagian-bahagian pilihan raya Parlimen dan Negeri bagi negeri-negeri Tanah Melayu dan Sabah dimulakan secara resmi selepas pilihan raya umum yang ke-13. Bagi negeri Sarawak, kajian semula persempadanan bahagian-bahagian pilihan raya yang terakhir ialah pada 10 Jun 2005 dan berdasarkan kepada 113-2 Perlembagaan Persekutuan, urusan kajian semula persempadanan bahagian pilihan raya Parlimen dan Negeri bagi negeri Sarawak hanya boleh dilaksanakan selepas 10 Jun 2013, iaitu selepas cukup tempoh lat 8 tahun selepas siapnya urusan kajian semula persempadanan sebelum ini. Memandangkan lat tempoh 8 tahun bagi negeri-negeri Tanah Melayu, Sabah dan Sarawak telah tiba, SPR telah membuat keputusan untuk menjalankan urusan kajian semula persempadanan bahagian-bahagian pilihan raya secara serentak. Perkara yang diambil kira dalam membahagikan mana-mana unit kajian semula kepada bahagian-bahagian pilihan raya termasuklah di kawasan Simpang Renggam adalah berdasarkan kepada penetapan dan prinsip yang diperuntukkan di bawah jadual 13 bahagian 1 dan 2 Perlembagaan Persekutuan seperti berikut. Kemudahan yang pertama, kemudahan diadakan bagi pemilih-pemilih mengundi semasa pilihan raya dan bahagian pilihan raya tidak melanggar sempadan negeri, mengambil kira kemudahan pentadbiran yang boleh didapati dalam bahagian pilihan raya itu untuk mengadakan jentera yang perlu bagi pendaftaran dan pengundian. Yang ketiga, jumlah pemilih yang seimbang bagi setiap bahagian pilihan raya dalam satu negeri kecuali apabila terdapat kesukaran perhubungan dan pengangkutan yang dihadapi di luar bandar. Luas bahagian pilihan raya patut diberi pertimbangan. Mengekalkan perhubungan masyarakat tempatan. Mengikut Seksyen 4 bahagian 2 Jadual ke-13 Perlembagaan Persekutuan, jika SPR telah memutuskan untuk buat show di bawah fasa kurungan 2 perkara 113 berhubung dengan mana-mana bahagian pilihan raya, SPR akan memaklumkan kepada yang dipertua Dewan Rakyat dan Perdana Menteri.
SPR seterusnya menyiarkan dalam warta dan dalam sekurang-kurangnya satu akhbar yang diedarkan dalam pilihan raya itu, suatu notis yang menyatakan antara lain kesan show SPR tersebut dan representasi mengenai show tersebut boleh dibuat kepada SPR dalam tempoh satu bulan selepas penyiaran notis. Berdasarkan kepada Seksyen 10 bahagian 2 jadual 13 Perlembagaan Persekutuan, setelah dilaporkan persempadanan diterima, separuh daripada ahli Dewan Rakyat perlu menyokong bagi meluluskan cadangan persempadanan yang dibentangkan. Bagi meminda perkara 46 Perlembagaan Persekutuan berhubung dengan keanggotaan ahli Dewan Rakyat, ia perlu mendapat sokongan 2/3 daripada ahli Dewan Rakyat selaras dengan perkara 159 Perlembagaan Persekutuan. Imam Mat Simpang Renggam. Terima kasih Datuk Yang Dipertua. Sebenarnya soalan saya di salah tafsir Datuk Yang Dipertua. Saya sebenarnya ingin tujukan kepada EPU dan tanyakan sama ada wilayah Iskandar dapat masukkan Simpang Renggam dan bagaimana kerajaan membantu meningkatkan ekonomi di sekitar kawasan Iskandar seperti Simpang Renggam ini. Jadi boleh kata lepas ni saya minta EPU berjawab secara tertulis kepada saya. Dan saya meneliti jawapan juga dari segi SPR juga lah. Saya dengar 4-4 perkara yang disampaikan yang jawab oleh menteri. Saya ingin menjarangkan supaya elemen pembangunan ekonomi ini juga harus diambil kira dalam menggariskan persembahanan semula persembahanan parlimen yang baru. Terima kasih. Saya mohon penjelasan. Soalan ini sepatutnya pergi ke EPU, iaitu untuk memasukkan wilayah Iskandar memasukkan Simpang Renggam dalam wilayah Iskandar. Tetapi kita juga memikirkan sebab soalan ini terlampau umum, kemungkinan yang Muhammad nak mengetahui supaya semasa persempadanan semula ni sama ada Simpang Renggam boleh dimasukkan secara automatik dalam wilayah Iskandar. Jadi dua-dua tu diberi pertimbangan yang sewajarnya. Ya Muhammad, Gombak. Terima kasih. Ya, nak soalan mana ya Muhammad? Soalan yang sekarang ni ya? Itulah saya nak beritahu lah ni. Yang berkenaan dengan SPR. Saya bersetuju dengan Simpang Renggam. Soalan yang dikemukakan agak jelas dan terang. Soal wilayah Iskandar yang dicadangkan oleh beliau sama ada boleh dimasukkan dalam cadangan yang dikemukakan. Tetapi oleh kerana Yang Berhormat Menteri keliru dalam memberikan jawapan, maka saya ingin memberi soalan tambahan kepada jawapan yang diberikan oleh Yang Berhormat Menteri sebentar tadi. Yang Berhormat menyatakan bahawa peranan SPR hari ini ialah selain daripada menguruskan pilihan raya, kita juga sedia maklum bahawa peranan yang dipertanggungjawabkan kepada SPR juga untuk mengemaskinikan daftar pemilih dan mencadangkan persempadanan semula mengikut tempoh yang telah ditetapkan. Dan sudah tentulah beban tugas ini akan menimbulkan kekeliruan dan juga tidak ada prinsip check and balance yang sering menjadi pertikaian pada hari ini. Saya ingin bertanya kepada Yang Berhormat Menteri, adakah kerajaan bersedia untuk menimbangkan pembentukan boundary commission seperti yang telah diamalkan di beberapa negara maju khususnya di United Kingdom, di mana election commission di sana berperanan hanya untuk conduct a free and fair election, sementara boundary commission bertanggungjawab untuk memberikan cadangan kepada kerajaan tentang persempadanan baru yang akan dilaksanakan setelah ada konsultasi dengan stakeholders dan pihak-pihak yang berkenaan. Maka cadangan ini telah pun kita bincang panjang dalam jawatan kuasa parlimen penambahbaikan sistem pilihan raya kita, namun tidak ada sebarang respon daripada kerajaan. Maka saya ingin bertanya kepada Yang Berhormat Menteri, adakah kerajaan bersedia untuk menimbangkan untuk membentuk boundary commission
bagi mencapai matlamat yang telah saya gariskan sebentar tadi. Terima kasih. Yang pertama tentang kekeliruan soalan ini, kita telah menjawab bagi pihak SPR. Sebab persempadanan itu muncul, jadi persempadanan sekarang ini akan muncul dalam kepala semua pihak bahawa ialah persempadanan pilihan raya. Dan kita maklumkan bahawa kalau persempadanan pilihan raya itu sudah masuk ke kawasan Iskandar, itu lebih bagus daripada itu yang bagus sebab apa, dia akan akan kekal masuk di sana. Tetapi dalam masa yang sama untuk tujuan pembangunan, sama ada simpan renggam patut dimasukkan ataupun tidak kerana keadaan lokasi yang strategik, hal itu akan dipertimbangkan oleh pihak kerajaan. Yang keduanya, apa-apa penambah ataupun penambah baikkan pada pandangan Yang Berhormat ataupun apa-apa pindaan yang kita nak buat berhubung dengan persempadanan ini, mesti kita pindah perlembagaan. Sebab ini telah termaktub dalam perlembagaan bahawa SPR akan menjalankan kajian mengenai persempadanan selama 2 tahun. Maksimum dia 2 tahun. Selepas itu kita ada ruang. Ada ruang untuk memberi pandangan ataupun mempertikaikannya terpulang kepada kita sebagaimana yang telah diperuntukkan oleh perlembagaan. Sekarang ini kita berdiri di atas dasar perlembagaan. Cadangan Yang Berhormat, sama ada kita nak buat boundary commission dengan izin, kerana Yang Berhormat selalu membandingkan England adalah terbaik dan sebagainya. Pada pandangan saya, perbandingan dengan England tidak sesuai untuk tujuan tersebut. Sebab di England pendapatan dia lain, di Malaysia lain, kemudian dari segi kadar pemahaman di sana lain, kadar pemahaman di sini lain. Di sini ada orang yang buta huruf, tapi ada orang yang tak buta huruf pun kadang-kadang tidak faham. Jadi kita mengambil satu pendekatan di mana perlembagaan itu penting, tetapi jawatan kuasa baik pulih menambah baik pilihan raya itu boleh kita cadang dan kita bincangkan, memberi cadangan kepada SPR. Tetapi SPR mempunyai kuasa penuh dari segi perlembagaan untuk menjalankan persempadanan semula, dan kita boleh masuk di bawah notis-notis yang telah diberikan, termasuk juga daftar pemilih dan juga ada lain lagi. Ruang untuk kita sama-sama terlibat dalam persempadanan ini telah ada dalam perlembagaan dan kita akan laksanakan mengikut perlembagaan. Tak tambah ha. Sejemput Yang Berhormat Datu Dr. Nik Mazlan bin Nik Muhammad. Terima kasih Datuk Speaker. Mohon jawapan bagi soalan saya nombor 2. Ya, sila Yang Berhormat Menteri. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam satu Malaysia. Tuan Yang Dipertua, sebagaimana Ahli Yang Berhormat sedia maklum, di bawah butiran 1 senarai 2 jadual ke-9 Perlembagaan Persekutuan Hal Ehwal Islam, Hal Ehwal Agama Islam, termasuklah urusan zakat terletak di bawah bidang kuasa kerajaan negeri. Oleh itu, persoalan mengenai jumlah hasil kutipan zakat setiap tahun di negeri-negeri perlu dirojok kepada pihak berkuasa agama negeri masing-masing. Di dalam konteks ini, kita mendapat maklumat melalui negeri-negeri di mana kutipan yang telah mereka lakukan, di mana kutipan zakat termasuk zakat harta dan juga zakat fitrah bagi wilayah persekutuan ialah sebanyak 410,411,327.58 ringgit. Selangor sebanyak 451,325,027.00 ringgit. Johor sebanyak 171,939,397.69 ringgit. Manakala Terengganu ialah sebanyak 107,080,441 ringgit.25 sen. Manakala Perak ialah sebanyak 99,577,582 ringgit.60 sen. Pulau Pinang ialah sebanyak 76,501,447 ringgit.71 sen. Pahang 102,875,000
RM834.89, manakala Kelantan ialah sebanyak RM113 juta bersamaan dengan dan RM163.04.70. Kedah RM106.471.950.65. Negeri Sembilan RM65.352.483.87. Melaka RM43.950.976.99. Sabah RM48.929.401.12. Dan Perlis ialah RM78.912.426.00. Berhubung dengan cadangan pembayaran zakat melalui potongan gaji penjawat awam yang layak secara terus kepada pusat pungutan zakat, perkara tersebut telah dilaksanakan oleh agensi-agensi di bawah menteri di Jabatan Perdana Menteri seperti Tabung Haji, MAWIB, Jabatan Kemajuan Islam Malaysia JAKIM, Yayasan Wakaf Malaysia, Jabatan Wakaf, Zakat dan Haji Jauhar dan Yayasan Dakwah Islamiah YADI mulai Jun 2013. Manakala cadangan bagi pemotongan gaji kepada seluruh penjawat awam di wilayah persekutuan, MAWIB telah menyediakan kertas cadangan agar satu keliling am bagi pelaksanaan pembayaran zakat melalui potongan gaji bagi kakitangan awam beragama Islam di wilayah persekutuan dikeluarkan. Cadangan tersebut telah dibentangkan dalam mesyuarat Ketua Setiausaha Kementerian dan Ketua Perkhidmatan Kerajaan Persekutuan pada 12 November 2013. Perkeliling tersebut merupakan arahan pentadbiran yang berbentuk sukarela di mana hanya penjawat awam yang bersetuju saja akan diberikan potongan gaji. Manakala negeri-negeri yang telah melaksanakan potongan gaji zakat pendapatan bagi sektor awam ialah Selangor, Johor, Kedah, Melaka dan juga Pulau Pinang. Terima kasih. Yang Muhammad Pasir Putih. Terima kasih Datuk Menteri. Untuk soalan tambahan, sebagaimana kita tahu, zakat adalah satu ibadat ijtimaiyah kemasyarakatan untuk merealisasikan keadilan Islam itu sendiri, dan zakat juga adalah untuk mensucikan harta dan juga untuk mempersempitkan jurang pemisah antara orang kaya dengan orang miskin. Soalan tambahan saya ialah, adakah pihak kerajaan, ada dua soalan. Yang pertama ialah soalan berkenaan dengan zakat penggajian, salary. Apakah pendirian kerajaan pusat, persekutuan, tentang zakat penggajian ini? Dan adakah diterangkan tentang zakat penggajian ini kepada pegawai-pegawai atau atau rakyat semua tentang wajibnya zakat penggajian ini sebagaimana zakat harta juga? Itu soalan yang pertama. Soalan yang kedua ialah tentang wang yang dikeluarkan, yang dihasilkan daripada hasil yang dikeluarkan daripada tanah, daripada bumi maksud saya. Sebagaimana firman Allah, ya ayyuhallazina amanu anfiqu min thayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum minal ard. Wahai orang yang beriman, kenalah kamu infak atau keluarkan zakat daripada apa yang baik yang kamu usahakan, itu gaji. Yang kedua, wa ma akhrajna lakum minal ard, daripada tanaman, dan juga satu lagi, minyak. Soalan saya ialah, adakah Petronas yang mengeluarkan minyak daripada bumi juga kena keluarkan zakat? Terima kasih. Datuk Yang di-Pertua, terima kasih kepada Pasir Putih berdasarkan kepada soalan tambahan yang pertama tadi berkenaan dengan penggajian gaji. Datuk Yang di-Pertua dan Dewan Yang Mulia, selalu saya memulakan jawapan saya berkaitan dengan zakat adalah merupakan hak negeri sebagaimana juga tanah dan juga hasil-hasil yang ada di bumi negeri. Sebab itu selalu saya ulangkan bahawa Jadual 9 Perlembagaan Negara menyebut secara jelas
ialah sama ada kutipan zakat itu telah pun dibuat, dan sebab itu jawapan juga adalah merupakan yang saya berikan kepada kutipan itu berdasarkan daripada maklumat negeri, kerana ini dikutip oleh negeri. Satu, sehubungan dengan persoalan tadi di peringkat persekutuan, di peringkat pusat, kita sudah ada muzakarah fatwa telah memutuskan bahawa zakat pendapatan mengikut pandangan, walaupun dahulunya zakat pendapatan tidak dimasukkan, pendapat-pendapat baru termasuk Syekh Yusuf Qardawi berpandangan bahawa zakat pendapatan adalah wajib dikenakan. Tetapi kembali sekali lagi kepada persoalan jadual 9 dalam perlembagaan negara, kuasa agama ini, negeri-negeri kebahagian besarnya menggazetkan fatwa ini di negeri perlu untuk dibayarkan zakat untuk bagi negeri-negeri dan collection ataupun kutipan. Jadi maknanya secara mudah yang bermakna Pak Seputih, keputusannya ialah zakat bagi negeri, bagi pendapatan yang penggajian yang didapati adalah perkara yang diputuskan wajib, dan pelaksanaan kutipan itu pula adalah kuasa sepenuhnya kepada negeri dan adalah sesuatu yang amat sensitif. Kalau sekiranya zakat ini dikutip melangkaui daripada border sempadan, sebagai contoh Selangor dan juga wilayah mempunyai sempadan-sempadan tersendiri, tetapi sebahagiannya bekerja di wilayah tetapi menetap di Selangor, ataupun dia bekerja di Selangor menetap di wilayah, dia duduk di kawasan Putrajaya tetapi isteri dia bekerja di luar daripada kawasan Putrajaya, di Kajang sebagainya. Jadi ini menyebabkan ada negeri-negeri yang cukup sensitif tentang kutipan yang seperti ini. Tapi apapun, berdasarkan kepada soalan tadi, saya jelaskan bahawa kutipan zakat adalah merupakan pandangan yang dipatuakan bahawa wajib, dan kemudian untuk supaya fatwa ini menjadi satu fatwa yang bersifat bertaraf mempunyai kekuatan undang-undang dan kuasa, dia mesti digazetkan di negeri masing-masing. Satu. Yang keduanya ialah berkenaan dengan penggalian ataupun harta-harta yang tersimpan, termasuklah bukan saja harta yang bersifat cecair yang ditemui di dalam tanah, baik dalam bentuk yang yang beku keras seperti benda emas, perak dan sebagainya, galian-galian yang lain, dan juga termasuk yang cair seperti mana minyak yang ditemui. Kalau yang berhormat ingat dalam penggulungan saya yang lalu pada bajet yang lepas, saya telah menyebutkan secara jelas bahawa fatwa yang telah digazetkan dua kali Majlis Fatwa Kebangsaan yang telah pun bermesyuarat pada tahun, kalau tak silap saya, 1986, dan juga begitu juga tahun yang berikutnya, tahun 2009, kalau boleh semak balik dalam handset dalam yang lalu, di mana zakat dikenakan kepada penemuan sama dalam bentuk galian dan sebagainya ini adalah wajib. Tetapi oleh kerana Petronas milik sepenuhnya kerajaan, dia bukan merupakan syarikat yang dikongsi ataupun syarikat yang dimiliki oleh individu secara bersama, maka Petronas tidak perlu untuk bayar zakat mengikut kedua-dua pandangan fatwa yang telah dibuat pada dua kali yang sebagaimana diharmoniskan terbaru. Jadi maknanya yang berhormat, ini maklumat, Petronas tidak dikenakan zakat dalam konteks dia milik sepenuhnya kerajaan. Yang Berhormat Kepala Bertas. Terima kasih Dato' Yang di-Pertua, dan terima kasih kepada Yang Berhormat Menteri. Saya ucapkan terima kasih kepada Pasir Putih kerana membangkitkan soalan ini, kerana saya fikir penting sebagai orang Islam. Saya pertama nak ucapkan tahniah kepada pihak kerajaan, Kerajaan Barisan Nasional, kerana banyak benda yang telah dilakukan dalam menjulang amalan-amalan syariat, sama ada dalam bentuk muamalat, sama ada dalam bentuk pengembangan ilmu, sama ada dalam bentuk dakwah maupun dalam bentuk ibadah khususnya ataupun umum. Namun dalam soal zakat, saya rasa saya bersetuju juga dengan Pasir Putih. Kalau saya hitungkan semua tadi yang disebut oleh Yang Berhormat Menteri, walaupun berada dalam kawalan negeri, kutipannya semua sekitar dalam 2.4 bilion. Kalau nak diambil perkiraan kutipan lembaga hasil dalam negeri pada tahun ini diunjurkan 127 bilion. Bererti perbezaan hampir 51 kali ganda. Sedangkan
Ini adalah benda yang fardu. Ini adalah benda yang wajib. Tadi disebut oleh Pasir Putih. Dalam Quran pun sebut, Qud min amwalihim sadaqatan lituzakihim, litutahhiruhum watuzakihim watusalli alaihim. Ini benda yang Allah Ta'ala arah. Ambil. Dan saya fikir, mungkin pihak kerajaan ada kaedah dalam membuat suatu benda yang mungkin menyeragamkan, walaupun berada dalam contohnya kerajaan negeri, tapi boleh diintegrasikan. Contohnya, boleh diperkenalkan borang, kalau dalam kutipan lembaga hasil dalam negeri ada borang J, kenapa tidak boleh kita perkenalkan umpamanya borang Z? Ataupun kalau kita ada PCB, potongan cukai berjadual, apakah kita tidak boleh ada potongan zakat berjadual? Benda ini benda yang mungkin kita mengatakan Islam ya'lu wala yu'la alai, Islam tinggi, tak ada yang lebih tinggi. Takkanlah soal kutipan zakat pun kita tidak boleh julang di negara kita ini. Keduanya saya nak jawab, saya nak bertanya tetapi sekadar memberi peneguhan tentang soalan hasil galian Yusuf Qardawi dengan Dr. Ahmad Syauqi Syahatah telah menyatakan bahawa hasil galian yang terpulang dalam hukumah tidak termasuk dalam soal zakat. Ini dinyatakan dalam persidangan Islam 1976 sebagai jawapan. Terima kasih. Datuk Yang Dipertua, saya nak mengucapkan terima kasih banyak kepada Kepala Batas dengan maklumat, dengan kupasan dan juga pandangan-pandangan yang begitu kukuh dan juga mempunyai maklumat yang tinggi. Saya suka nak jelaskan, Datuk Yang Pertua, sekali lagi, bukan soal menolak bidang tugas dan juga kerja, kerana menjulang institusi zakat inilah, sebab itu kita ada maklumat yang saya sampaikan kepada Dewan, jumlah kutipan yang sebanyak ini. Dan kerana usaha-usaha yang dibuat, cuma borang tu pun ada, cuma dia tak tulislah borang Z yang sebagaimana cadangan Kepala Batas tadi. Tapi ada borang yang telah disediakan. Tetapi kita meletakkan, patua mengatakan zakat itu wajib. Cumanya cara kutipan itu ada yang bersifat secara bulanan dan ada juga yang dibuat secara tahunan. Jadi zakat dikenakan apabila cukup haul dan juga nisabnya. Jadi maka sebab cukup haul dalam pengertian tempoh, dan juga dalam jumlah yang tertentu yang dihadkan untuk dibayar zakat tersebut. Dan selain daripada itu juga, sebenarnya untuk maklumat, memang secara jumlahnya kutipan agak besar yang ditanggung. Tetapi daripada kutipan itulah sebenarnya digunakan oleh negeri masing-masing. Ambil contoh, sebab sahabat saya daripada Arau ada ni, saya sebab Perlis negeri kecil je, tetapi kutipan dia 77 juta. Jadi kutipan yang agak besar dimiliki oleh Perlis 77 juta ini, itulah wang yang disalurkan untuk membayar tambahan allowance untuk imam dan bagi allowance siak dan noja yang tak dibayar. Jadi negeri mengambil tanggungjawab untuk membayar tersebut. Begitu juga untuk membantu sekolah-sekolah agama di seluruh negeri masing-masing, yang bukan hanya soal prasarana, kadang-kadang gaji guru dan juga gaji tenaga pengajar pun tidak sampai kepada tahap pembayaran mengikut skim skala gaji yang diamalkan secara standard. Jadi peruntukan-peruntukan ini kelihatannya semacam besar bila dikumpulkan 14 buah negeri. Cuma yang agak besar sikit kutipan ialah wilayah persekutuan dan juga negeri Selangor. Lain-lain negeri parasnya ialah 100 juta pada persekitaran. Dan bahkan ada beberapa buah negeri yang lebih kurang 40 juta dan sebagainya. Dan ini untuk menampung keperluan pembaikan masjid, prasarana masjid, siak dan bilal, dan tampungan sedikit kepada allowance imam, meraihkan mereka, lebih-lebih lagi guru agama kampung yang mengajar Quran, guru yang menguruskan mandi jenazah sebagainya. Jadi kalau dipecah kecilkan, jumlah ini menjadi kecil kalau dibandingkan dengan semua sekali dicantumkan satu kutipan yang besar. Terima kasih. Saya jemput Yang Berhormat Datuk Seri Panglima Haji Abdul Ghafur bin Haji Saleh. Datuk Speaker, soalan bertiga. Ya, sila Yang Mak Menteri.
Datuk Speaker, Assalamualaikum, salam sejahtera, salam satu Malaysia. Terima kasih kepada Yang Berhormat Kalabakan. Izinkan saya menjawab soalan YB Kalabakan bersama soalan dari YB Pokok Sena pada 3 Disember 2013 kerana soalan-soalan tersebut menyentuh mengenai perkara dan isu yang sama. Baik. Untuk makluman Ahli Yang Berhormat, pergerakan kadar pertukaran ringgit seperti juga mata wang lain secara amnya dipengaruhi oleh dua perkembangan utama. Dalam jangka masa panjang, pergerakan ringgit mencerminkan asas ekonomi negara. Bagi jangka pendek, pergerakan ringgit ditentukan oleh kuasa pasaran, mencerminkan perkembangan global dan domestik semasa yang mempengaruhi sentimen pasaran. Sehubungan dengan itu, Bank Negara sentiasa memastikan bahawa keadaan pasaran pertukaran asing kekal teratur bagi membolehkan ekonomi negara membuat penyesuaian yang wajar memandangkan pergerakan ringgit boleh turun naik dalam jangka pendek. Tuan Yang Pertua, sejak Malaysia beralih kepada sistem kadar pertukaran apungan terurus dengan izin Manage Float pada Julai 2005, nilai ringgit telah meningkat 18.9% berbanding dolar Amerika Syarikat semalam pada 18 November 2013. Peningkatan ini mencerminkan asas ekonomi negara yang bertambah baik. Walau bagaimanapun, dalam tempoh ini ada kalanya ringgit menyusut atau menambah nilai berbanding dolar Amerika Syarikat sebagai tindak balas terhadap perkembangan pasaran. Sebagai contoh, antara 22 Mei hingga 11 Oktober tahun ini, ringgit menyusut 5.3% berbanding dengan dolar Amerika, sejajar dengan tren serantau berikutan reaksi terhadap pengumuman mengenai kemungkinan pengecilan program pelonggaran kuantitatif dengan izin QE, Quantitative Easing di Amerika Syarikat. Seperti mana-mana sistem kadar pertukaran, terdapat segmen ekonomi yang akan mendapat manfaat daripada nilai ringgit yang lemah dan ada juga segmen yang akan terjejas. Contohnya, apabila ringgit menyusut nilai, pengeksport akan memperoleh manfaat kerana barangan dan perkhidmatan buatan Malaysia kini lebih murah bagi negara-negara luar. Sebaliknya, harga barangan dan perkhidmatan yang diimport menjadi lebih mahal. Walau bagaimanapun, kesan keseluruhan terhadap inflasi berikutan nilai ringgit yang lemah adalah terkawal kerana barangan yang diimport hanya mencakupi 16% daripada indeks harga pengguna. Tambahan pula, input yang diimport hanya mencakupi 34% daripada jumlah input pengeluaran pengusaha tempatan yang menjual kepada pasaran domestik. Para peniaga juga mengambil kira faktor-faktor bukan kos, termasuk keadaan permintaan apabila menetapkan harga barangan. Dalam keadaan sedemikian, pengeksport dan pengimport boleh dan sepatutnya dapat menguruskan kesan pergerakan mata wang terhadap operasi perniagaan mereka. Untuk makluman Ahli Yang Berhormat, dalam tempoh nilai ringgit yang lemah pada bulan Julai hingga Ogos 2013, nilai ekspor negara telah meningkat sebanyak 8.4% berbanding negatif 3.8% pada separuh pertama 2013. Langkah-langkah pengukuhan ringgit antaranya, pertama, mengukuhkan permintaan dalam negeri sejak tahun 2000 lagi yang merupakan pemacu kepada pertumbuhan ekonomi. Ini termasuk penggunaan dan pelaburan swasta dan kerajaan. Kedua, mengukuhkan sistem kewangan melalui perbankan yang berdaya tahan serta pasaran bond domestik yang lebih pelbagai dan meluas. Ketiga, mengukuhkan paras reserve antarabangsa. Contohnya pada 31 Oktober 2013 berjumlah 137.1 bilion US dollar bersamaan 446.2 bilion ringgit yang cukup membiayai 9.7 bulan import tertangguh. Keempat, mengukuhkan ekspor dengan membina produk PKS yang lebih pelbagai dan berkualiti serta mencari pasaran baru di luar negara. Dan kelima, mengekalkan kaedah manage float dengan izin atau kaedah apungan terurus dan tidak menggunakan kadar tukaran tetap atau fixed exchange rate dan tidak juga mengamalkan apungan bebas atau free float. Terima kasih. Yang Berhormat Kalabakan. Terima kasih, Datuk Speaker. Terima kasih, Timbalan Menteri. Kita memang faham apa yang diterangkan oleh Timbalan Menteri. Ada kuasa ekonomi dan ada kuasa pasaran. Tetapi kejadian di Pom Pom Island baru-baru ini, di mana dua orang warga
Yalah, dengar dulu. Dua orang warga Thailand, satu Taiwan, satu ditimbak mati dan istri dia dilarikan. Ini penjejas, penjejas kepada tourism. Kalau tourism ini, di mana pendapatan daripada tourism ini memang yang terbesar juga dalam negara, adakah ia kesan kepada ekonomi dan adakah dia kesan kepada penurunan wang ringgit? Kerana, Datuk Speaker, pelawat asing memang sama sekali takut untuk datang ke Pantai Timur. Jangan bilang pelawat asing. Ahli-ahli parlimen di Pantai Timur pun takut. Takut kenapa? Kerana abu sayyaf atau penceroboh-penceroboh ini, mereka ini mau mencolek orang-orang yang ada nilai. Jadi di kawasan saya, di kampung Titingan sana, dia 5 minit sejak sampai saya punya rumah. 5 minit. Jadi kalau orang bilang kita tidak takut, itu bohong. 5 minit, walaupun saya ada kawalan di rumah, dia boleh mati macam katak saja. Kemudian dia culik ini ahli-ahli parlimen, besar dia punya publicity di dunia. CNN, BBC. Jadi saya mau bertanya kepada menteri, ini menjejaskan ekonomi atau tidak? Tentu terjejas. Kalau terjejas, wang ringgit kita akan menjunam jatuh ke bawah lagi. Karena sekarang ini, dulu 2.60 sen, 2.50 dolar Singapura dengan kita punya 2 ringgit dulu. Sekarang 2.60 sudah. Julai sampai sekarang 2.60. 2.60. Jadi kita mau minta menteri buat penjelasan di dewan ini. Kalau tidak ada terjejas, kasih tahu kenapa tidak terjejas. Terima kasih. Ya, terima kasih. Soalannya mengenai lain, tapi tak apalah. Pelancongan. Malaysia ini agak luas ya. Itu berlaku di satu pulau, Pompom Island. Satu pulau, Sabah, sempurna Sabah. Memang hampir dengan Kelabakan. Ya, memang hampir dengan Kelabakan. Kita pun sudah, saya sendiri sudah melihat-lihatlah di kawasan itu, tapi taklah pergi ke pulau itu. Memang kita tidak nafikan bahawa travel agent memberikan lampu yang tertentu untuk melawat Sabah ini. Ada alert yang tertentu, warnanya orange alert ke. Tetapi kita ada lagi Sarawak yang luas, kita ada Semenanjung yang luas. Kalau disebut Sabah tak disebut Malaysia, Kuala Lumpur masih lagi tidak terjejas, bukan begitu? Dan Kuala Lumpur masih lagi nomor 4 dalam dunia merupakan shopping paradise selepas New York, London, Tokyo. Nomor 4 Kuala Lumpur. Kuala Lumpur dengan Pulau Pompom ni jauh, tuan-tuan, jauh ya. Dan lihat di atas sana ada 109 anak-anak daripada sekolah antarabangsa Kuala Lumpur. Kita ucap selamat datang kepada mereka. Daripada pelbagai negara di atas itu ya. Jadi mungkin terjejas sedikit, tapi saya kira ia tidak menjejaskan kerana polis sedang menangani tentang isu itu. Kita harap geng-geng mungkin abu sayyaf ini akan segera kita tangani dan yang dicolek itu akan segera kita tangkap dan tahun melawat Malaysia tahun 2014 mudah-mudahan tidak akan terjejas. Ya, Muhammad Bagan. Terima kasih. Saya nak balik kepada isu nilai mata wang ringgit. Tentulah seperti yang yang berhormat Timbalan Menteri maklumkan tadi, penurunan nilai mata wang ringgit ada kebaikan dari segi daya saing produk-produk dari Malaysia dan juga menjadi tentulah sektor-sektor tertentu lebih menarik. Tapi kita pun harus memberikan tumpuan kepada kesan negatifnya. Dan salah satu kesan yang utama ialah tentang hutang yang dipinjam dalam mata wang
asing dengan izin denominated in foreign currency loans. So di sini saya ingin tahu apakah kesan ekoran daripada penurunan nilai mata wang ringgit ke atas hutang-hutang dalam mata wang asing, khususnya tentang bukan sahaja oleh kerajaan persekutuan secara langsung, tapi dalam bentuk jaminan atau garanti ke atas pinjaman-pinjaman yang dibuat oleh syarikat-syarikat JLC ataupun dengan kaitan dengan kerajaan persekutuan seperti 1MDB, kerana ia adalah dalam mata wang asing. So sejauh manakah tambahan yang perlu ditanggung ekoran daripada penurunan nilai mata wang asing ini? Ini yang pertama. Kedua, ini tentu dari aspek sektor awam. Tapi dari segi sektor swasta, apakah kesannya juga? Kerana ia juga akan membawa implikasi apabila penambahan pembayaran balik. Apakah kesan dari segi sektor swasta juga? Bolehkah berikan satu unjuran? Sekiranya ia berterusan, implikasi secara keseluruhan kepada negara. Sekian, terima kasih. Saya nak maklumkan, ya, apabila kita sebut penyusutan, tadi saya sebut 5.3% nilai ringgit dibanding dolar Amerika daripada 22 Mei tahun ini hingga 11 Oktober. Ia juga berlaku kepada peso Filipina merosot 4.5%, baht Thailand merosot kepada 5%, rupiah Indonesia merosot 14.8%, renminbi 0.2%, Singapore dollar 0.5%. Bukan hanya Malaysia yang merosot akibat daripada fenomena quantitative easing yang berlaku di Amerika itu. Dia baru buat pengumuman, belum lakukan pun. Sebekara lagi yang saya ingin kongsikan di sini sebelum saya menjawab soalan yang berhormat Bagan. Ringgit menyusut dibanding Singapore dollar, tadi disebut juga oleh Karabakan. 12% merosot dengan Chinese renminbi 12.5%, Australian dollar 4%, Thai baht 10.4%. Namun antara 21 Julai 2005 hingga 18 November 2013 bermula kita melaksanakan manage float, ringgit mengukuh dibanding US dollar antara dua tarikh itu. Semalam dengan 21 Julai 2005 mengukuh dibanding US dollar 18.9%, mengukuh dibanding pound sterling 28.6%, mengukuh dibanding dengan euro 7.2%, mengukuh dibanding dengan Japanese yen 5.8%, mengukuh dibanding Korean won 21.7%, dan mengukuh dibanding Indonesian rupiah 40.7%. Mengenai hutang, kesan daripada penurunan nilai ringgit kepada hutang kerajaan persekutuan adalah kecil. Ini kerana jumlah hutang terkumpul dalam mata wang asing adalah rendah, iaitu hanya 3% daripada jumlah hutang kerajaan persekutuan. Pada akhir Jun 2013, jumlah hutang dalam mata wang asing adalah hanya 16.5 bilion atau 1.6% daripada anggaran KDNK bagi tahun 2013. Daripada jumlah ini, hanya 40 juta ringgit yang perlu dibayar balik tahun ini. Oleh itu, kesan penurunan nilai ringgit ke atas khidmat bayaran hutang dan pembayaran balik adalah kecil. Yang tentang swasta saya jawab kemudian. Terima kasih. Ya, Jasin. Terima kasih Tuan Dipertua, terima kasih Yang Mulia Menteri. Penurunan nilai ringgit ini adalah persepsi negatif pasaran. Antara lain disebabkan rating kita agak rendah dan revenue ataupun pendapatan kita sempit. Banyak bergantung kepada petroleum dan juga gas. Dalam masa yang sama, hutang kita besar. Berbanding dengan negara-negara yang ekonomi dia lebih kuat lagi, seperti Singapura dan juga Australia. Bagaimanapun, kita mempunyai kekuatan. Yang pertamanya, inflasi kita rendah. Yang keduanya, kita full employment. Ketiganya, fiscal deficit kita kecil dan trade surplus. Jadi dalam keadaan penurunan wang ringgit kita ini, sebenarnya kita kena ambil peluang apabila harga ekspor kita lebih murah secara relatif.
Jadi saya nak tanya pada pihak kerajaan, apakah sebenarnya usaha konkret yang dibuat oleh kerajaan bagi kita melonjakkan ekspor kita supaya kita dapat mengambil keuntungan daripada segi volume dan faedah yang maksimal. Seterusnya Tuan Yang Dipertua, dalam keadaan nilai mata wang kita yang lemah ini, sebenarnya ada baik dan buruknya. Jadi dalam konteks kita nak menjadikan Malaysia daripada sekarang sehingga tahun 2020, saya ingin bertanya kepada pihak menteri, apakah sebenarnya rejim dan jajaran ringgit yang lebih baik supaya kita dapat optimalkan apa juga usaha-usaha kita berbanding dengan mata wang dengan negara-negara yang menjadi rakan dagang kita utama. Terima kasih. Kita ada tiga rejim yang Muhammad Yassin. Yang pertama tadi saya dah sebut fixed exchange rate. Yang kedua floating exchange rate. Dan satu lagi ialah managed float yang kita gunakan sekarang ini ataupun kadar pertukaran yang terurus. Ya. Memanglah kita ada hasil daripada petroleum. Kalau kita melihat hasil daripada lembaga hasil dalam negeri LHDN iaitu cukai langsung jumlahnya 130 bilion. Cukai tidak langsung yang dipungut oleh kastam 33 bilion. Pendapatan daripada petroleum ini 27 bilion. Tetapi kita ada lagi ya, kaedah-kaedah untuk kita menambahkan hasil negara ini. Yang disebut bagaimanakah cara untuk kita meningkatkan ekspor. Cara yang termudah, terkini yang telah diumum, kita memberikan bantuan package PKS yang pelbagai dalam kita punya bajet 2014. Dan satu lagi ialah mencari pasaran-pasaran baru. Itu sebab pemimpin kita selepas timbalan Perdana Menteri tiba, Perdana Menteri pergi mencari segala pasaran baru di luar negara. Sekarang berada di Bangladesh, sebelum itu di Sri Lanka, timbalan Perdana Menteri di Amerika Syarikat. Ya, segalanya itu untuk mencari pasaran-pasaran baru ke negara-negara asing. Namun satu perkara yang penting ialah apabila kita mengamalkan GST, satu lagi kebaikan GST. Selain daripada yang saya sebut pada malam tadi, untuk kita menutup ekonomi gelap daripada 30% kepada 10 hingga 15% sahaja. Satu lagi kebaikan GST yang amat-amat ketara yang saya ingin kongsikan di sini dengan ahli-ahli yang berhormat ialah barang-barang yang kita ekspor ke luar negara tidak dikenakan GST. Sekarang ini ada cukai jualan ya, 10% barang-barang itu terlibat, bererti mahal sekitar 10%. Namun 10% itu tidak akan ada lagi kerana cukai jualan akan dimansuhkan. 6% juga tidak dikenakan pada sebarang barangan ekspor. Oleh kerana itu, sekali lagi apabila duit menyusut dengan cukai GST tidak dikenakan pada barangan-barangan ekspor, ekspor kita insya-Allah akan melonjak. Terima kasih. Sejumput dengan Muhammad Tuan Samsul Iskandar bin Muhammad Hakim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Datuk Yang Dipertua, Menteri keliru, jawapan tidak tepat, soalan saya nombor 4. Terima kasih. Ya, silakan Pak Menteri. Belum jawab sudah keliru yang bermain. Terima kasih Datuk Speaker. Terima kasih yang berhormat Bukit Katil. Semalam soalan nombor 4, hari ini nombor 4. Soalan pun saya nak cakap cantik. Tapi tak apalah, tak tahu siapa yang keliru. Tak kisahlah, saya jawab soalan ni. Tuan-tuan dan tuan, salah satu usaha untuk menjayakan agenda pemerkasaan ekonomi Bumiputera adalah dengan meningkatkan enrolment pelajar Universiti Teknologi MARA, UITM, kepada 250,000 pelajar menjelang tahun 2020. Pihak kerajaan telah meluluskan sebanyak 14 buah projek kepada UITM untuk dilaksanakan melalui kerjasama awam swasta iaitu public-private partnership dengan izin. Projek-projek yang telah diluluskan tersebut meliputi pembinaan kampus cawangan baru, pusat asasi, pembinaan 10 kolej kediaman, pembinaan institut latihan UITM dan hospital pengajar UITM di Puncak Alam, Kuala Selangor. Untuk maklumat ahli yang berhormat, pihak UITM juga telah dan sedang merancang untuk melatih tenaga pengajar untuk memenuhi hasrat kerajaan
menaikkan enrolment pelajar kepada 250,000 pelajar bagi mengekalkan kualiti pengajaran dan pembelajaran. UiTM memastikan program-program akademik memenuhi akreditasi badan-badan profesional dan Malaysian Qualification Agency dengan izin. UiTM merupakan universiti yang disokong penuh oleh kerajaan dalam mencapai visi dan misi dengan memperuntukkan sumber kewangan bagi menyediakan kemudahan-kemudahan pengajaran dan pembelajaran yang setanding dengan institusi pengajian tinggi yang lain. Untuk tenaga pengajarnya pula, yang berhormat, kita menggalakkan pengajar-pengajar supaya mengambil kursus-kursus tertentu untuk meningkatkan lagi profesionalisme, dan pada masa yang sama pensyarah-pensyarah juga digalakkan membuat kajian tindakan untuk mendapat kemahiran teknik-teknik pengajaran dan pembelajaran berdasarkan kepada teori-teori andragogi terkini. Terima kasih Yang Berhormat. Yang Berhormat Bukit Katil. Terima kasih Datuk Speaker dan terima kasih Malam Menteri. Saya fikir soalan ini penting kerana kita prihatin dan bimbang terhadap prestasi Universiti UiTM ini. Menurut yang terbaru QS World Ranking, salah satu daripada penarafan yang berpengaruh di dunia, meletakkan UiTM sekarang ini pada tangga 701 daripada 800 universiti. Merosot daripada tahun 2011 dan 2012 601, sekarang 701. Sebab tu saya fikir nampak macam kita dah masuk kelas E ataupun F dari segi status dan kedudukan universiti. Sebab tu saya fikir pengumuman Perdana Menteri ni walaupun meletakkan sasaran 250,000, saya fikir tidak praktikal. Dan mungkin yang saya bimbang ni ada sekadar retorik politik semata-mata. Dan kalaupun kerajaan mempunyai strategi, saya minta jelaskan apakah strategi yang akan dikemukakan. Kerana saya difahamkan antara program yang telah diperkenalkan ialah program Destiny Anak Bangsa. Dan dalam polisi ataupun program ini, saya ingin tanya kepada Yang Berhormat Menteri, apakah ini adalah satu program dan polisi yang tepat memasukkan mereka ke program-program akademik walhal mereka mungkin lebih sesuai dan menyerlah untuk program kemahiran, misalnya di College Community, di Giat Mara dan sebagainya. Dan adakah program ini dapat meningkatkan kualiti pencapaian akademik UiTM secara keseluruhannya ataupun akhirnya kaki tangan akademik terpaksa bertolak ansur dengan kemuliaan akademik mereka? Sebab itu saya fikir jawapan yang membuat Tuan Menteri mengenai pembinaan 14 projek itu jangan dilihat dari segi kerangka mengayakan syarikat dan juga koroni, tapi juga pengisian dalaman terhadap pencapaian akademik UiTM termasuk pembangunan staf dan sebagainya. Terima kasih. Berhormat, isu ranking ini satu isu bukan saja melibatkan UiTM saja. Isu ranking ini keseluruhan. Dan tanggungjawab kementerian ialah untuk memastikan ranking semua universiti ini dapat ditambah baik. Dan hasrat kita ikhlas, kita akan melakukan apa yang terbaik dalam proses menambah baik. Dan kita dengan proses menambah baik. Dan itu pasti, saya pasti, kementerian pasti. Dan isu retorik politik ini tak wujud sama sekali kerana UiTM ini sudah ada di bumi Malaysia sejak beberapa puluh tahun. Politik atau tidak, yang penting pendidikan. Ramai pemimpin-pemimpin di sini, ramai pemimpin-pemimpin di sini dan di sana, keluaran UiTM apa retorik politiknya. Itu tak penting Yang Berhormat. Yang penting ialah masa depan pendidikan negara itu penting. Kita akan melaksanakan apa yang patut untuk memastikan UiTM ini bukan saja naik di tangga dunia, bukan saja UiTM tapi semua IPTA. Itu kita akan memastikan. Dan kerjasama daripada Yang Berhormat, kita alu-alukan. Tolonglah bantu kita bersama-sama menaikkan prestasi universiti ini, dan pada masa yang sama kita beri pengkhususan dalam bidang akademik dan kemahiran juga. Kita tidak mengatakan UiTM ini semata-mata untuk menambahbaikkan bidang akademik saja, tidak sama sekali.
ada ruang untuk bidang-bidang kemahiran. Ia juga diperkasakan. Itu kita akan sentiasa lakukan. Dan sama ada kita mengambil tahu apa yang berlaku di UiTM, keperluan semasa semua dilakukan. Hanya di UiTM yang berhormat, ya, hanya di Dato' Speaker, hanya di UiTM sahaja, kita lakukan kajian dua kali setahun. Dengan siswaza-siswaza. Dan kita beri tumpuan kepada lima perkara penting, iaitu kurikulum, sistem peperiksaan, sistem penilaian, bimbingan kerjaya, tenaga pengajar dan juga kemudahan prasarana. Dua kali setahun kita mendapat input daripada siswaza. Dan syukur kepada Tuhan, setiap kali kita lakukan ini, kita dapat 4 di atas 5 markah. Ini terbaik. Terima kasih atas kerjasama yang telah diberi. Saya tidak ingin memutarbelitkan. Ini hakikat. Tak confuse ya dengan izin. Terima kasih. Soalan teman. Ya, Muhammad. Kuala Selangor. Terima kasih Datuk Yang Bertua. Terima kasih Yang Amat Menteri. Saya merakamkan setinggi-tinggi penghargaan kepada Yang Amat Berhormat Perdana Menteri dan Kerajaan Bahasa Nasional atas inisiatif menjadikan UiTM sebahagian dalam program pemerkasaan ekonomi Bumiputera. Sebagai contoh, dengan wujudnya UiTM Puncak Alam dalam Parlimen saya Kuala Selangor, keyakinan rakyat semakin bertambah, terutamanya jawapan Yang Amat Menteri semalam yang mana kerajaan akan mewujudkan dan menyegerakan pembinaan hospital perubatan UiTM Puncak Alam Kuala Selangor. Soalan saya pohon penjelasan Yang Amat Menteri, bagaimanakah tahap keboleh pasaran graduan-graduan UiTM negara kita dan apakah tahap keyakinan majikan untuk mengambil graduan-graduan UiTM untuk bekerja serta kelebihan-kelebihan penuntut-penuntut UiTM dalam meyakinkan majikan untuk mengambil mereka bekerja apabila jumlah pelajar dipertingkatkan kepada 250,000 orang. Dan di sini juga saya ingin mencadangkan kepada pihak kerajaan dan juga UiTM untuk dapat mewujudkan dana pendidikan tinggi UiTM atau Bumiputera bagi membantu anak-anak Bumiputera miskin untuk melanjutkan pengajian di UiTM. Terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat Kuala Selangor, soalan yang sama semalam tentang isu UiTM yang akan dibina di Hospital Pengajar UiTM. Untuk maklumat Yang Berhormat, untuk memperincikan kerana tanya soalan sekali lagi, projek ini dijangka mula tahun depan. Okay, saya harap bukan saja Kuala Selangor, Ulu Selangor pun berjiran dengan Kuala Selangor, kita pun akan dapat tempias kejayaan tersebut. Ya. Cadangan yang diberi tentang dana pendidikan akan kita teliti dan tengok sama ada ia dapat dilaksanakan. Dalam aspek keboleh pasaran graduan, seperti mana yang telah saya jawab sebentar tadi Yang Berhormat, ya, dalam kajian dilakukan.
pengajaran mereka. Uruskan. Dah. Hmm.
cadangan. Dalam
mematuhi keselamatan. Jadi tadi juga Yang Muhammad bertanya mengenai perlu menggunakan meter. Dan kita juga ada pemantauan. Pemantauan baik baru ambil tindakan kred asalnya mana ni usul di bawah peraturan masyarakat 12/1 saya jemput Yang Amat Menteri. Bismillahirrahmanirrahim. Datuk Yang Dipertua, mengikut peraturan masyarakat 12/1 saya mahu mencadangkan bahawa mesyuarat pada hari ini tidak akan ditangguhkan sehingga pukul 10:30 malam dan selepas itu majlis mesyuarat akan ditangguhkan sehingga jam